Welcome to Kuala Lumpur International Airport. Rindu juga kau sama nenek. Kenapa lah nenek tidak suruh dia kasih turun nenek lampu raya? Walaupun raya sudah habis, nenek masih boleh bersama dengan cucu kesayangan nenek kan? Sentiasa nenek. Raikan hari raya ini tanpa mengenal jarak, kekal berhubung dengan tersayang di kawasan pedalaman bersama ConnectMe.